Kementerian Kewangan menerusi inisiatif MyDIGITAL akan memastikan pembayaran bagi semua perkhidmatan kerajaan akan dibuat secara tanpa tunai menjelang tahun depan. Tengku Datuk Seri Zafrul berkata setakat akhir tahun lalu, 60% daripada jumlah kutipan kerajaan dilaksanakan menerusi kaedah e-pembayaran. In the near future, under MyDIGITAL, the Ministry of Finance will ensure payments for all government services by 2022 are made on a cashless basis. This will lead to a higher transactional security, better coordination, enhanced communication on anti-corruption initiatives, and greater ease of sharing information. Selain kaedah tanpa tunai, kerajaan turut melaksanakan pelbagai inisiatif digitalisasi termasuk beralih kepada kad pengenalan elektronik dan bukti identiti secara biometrik untuk pengenalan orang awam. Tengku Datuk Seri Zafrul berucap merasmikan persidangan Akaunten Antarabangsa Institut Perakaunan Malaysia MIA 2021 secara maya.